Okay, assalamualaikum. So hari ni malam ni geng kita naik river cruise Melaka. Siapa-siapa tak pernah naik river cruise? Ni lah, saya bawa korang tour Melaka river cruise. So tiket dia cheap. Only RM25 per person. Tengok. Mantap tak mantap guys? Inilah suasana sungai Melaka. Yang mana kata ada buaya ke, biawak ke, tak ada dah kat sini sebab dah terbukti Mak Saleh pun dah berenang kat sungai ni. Nak cerita apa? Okey. Okey. Menarik ni. So saya bawa Alisa jalan-jalan lah sebab saya belum mampu nak naik cruise. So saya bagi dia naik river cruise dulu. Kita ada rezeki, kita naik cruise ya. Cantik. Dulu kampung halaman. Lepas ni oversea, we'll see you soon.